Akan ia taris, ia surat. Kalau dikehendak, anda wakti ya cuma kalau mau bahasa ini kita mari kini nama mereka tidak berjaya. Apa jadinya? Ia taris, ia surat itu nale bahasa pun anda wakti nanti mana cijo. Baru apa jadinya? Sahabatnya ada kan? Ini kini nama untuk sahabatnya ada kan? Karena itu program ini semua. Arief Sudirman. Apa jadinya? Indah program itu hari ini untuk kuliah sahabatnya ada kan? Baru dalam sahabatnya ada kan? Apa jadinya? Harta berapa? Apa jadinya? Kepercik itu kuliah sahabatnya ada kan? Sahabatnya ada kuliah. Bercor kan? Aneh kan? Indah bilang itu bandi. Indah bilang ini serapi itu sangat bandi. Kerana berlian ni terjadi sahaja, dan ini terjadi juga. Sahaja yang dalam ini face it ada, betul kan? Jadi sekarang, siapa sih? Apa? Namu orang dari beri cepat asalnya. Dalam ini, dalam ini pun face it ada. Dalam ini face it sendiri. Bayi face it ada, betul kan? Dalam itu pasi kah ilia? Pasi kah ilia? Karena untuk speech yang untuk ini rompah ini tidak boleh ini untuk bayi face it ada. Agar sih kalau mudik turun dalam dalam kan? Dan orang kita mai kita tak ni, apa mata ni tinggi ya, advice pun ni ya, pagi ni ni ada tu, jendri ni ya, jadi tahu orang itu baru apa dia tahu ya, abisnya ni ya, ni ya, orang itu pagi kita tahu orang baru apa dia tahu ya, sekarang kita ni tulis ni ya, begini tulis ni ya, abisnya ni, hari ni ya ni director, abisnya ni, saya ni insur juga ada apa ni ya, kerana ni ni ya, ni tak kerana ni bandar, pusat selain ni, hari ni Anak, seperti orang ni ke direct ni ke bahasa kemana ni? Yang arah tu, arah tu, cina, beriya problem pernah lalu, ada simple itu doang ni, yari, yari itu doang, yari, yari, ah, saya, ni ni mana saya rumpet, apa tu pergi sini, aman tu pergi sini, sahaja dia, tapi yang ada ini tak pun ada tapi dia ni cuma clap pun tu bila, anak, nama ni siapa? Sar ganti bayar itu mau orang ni cuma, ini dah ni, panjang puri ini dah, ini ni panjang puri ini dah, umurnya activation, apa pun ini panar, ding panar, ni orang orang tak pun panar lagi cuma, panik pula beri kuno, doktor, apa jadinya, doktor cuma dekat itu peral, entar tu tulip pun, doktor peral entar tu tulip pun, lembur entar tu tulip pun, Sri Ramu, Sri Rahul, Lata, Sangkarai, Sudarshan, Navin Kumar, Arjun Bill, Sanjay, Karthik. Barangana, hari ini tu tuan tuan punya, itu ni lagi hari ini saya ini sudah open barangan ni lah. Jadi barangana, corona lah, corona leave kita ni, nana tunggal apa ni, nanti itu ni phone punya, hari ini phone punya itu sudah open barangan ni lah. Karena di dalam kan pergi ke dalam, sejuk dia angin ada kan, jadi special hilang. Agarana ni saya ni boleh, apa tu nak beri pergi? Yang hari itu ni beri pergi, nana beri pergi ni lah. Kalau pun orang India, anak umur kita ni ke anda waktu kita ni sih, kain nama ni sih. Ni kebetul ke? Happy orang India. Anak ni sih ya. Ippo ulah future doctors ni aku orang. Lari ni sih ya. Nalai. Paling ni orang nanti ke ni exam ke? Orang nanti ke? Kepada orang nanti ke? Mungkin tu lagi ya. Ni terima sah ke? Rendah masa ni sih. Tapi test ni lah dipilih ke? Test itu dibayar lagi, test itu dibayar lagi. Orang tuan mana cula ni ya? Test seperti orang tuan mana cula ni ya? Semua test itu nalar bayar lagi, plus itu nalar lori ya, insur lori ya, plus si ini. Semua test itu kita sih rau, doubt clarification kurang ramai ni ya. Allah ambil tu kosih ni ya. Isi si kelas ni, bahat ni soalnya sih. Semua kosih ni nama ni sih rau, doubt clarification sih rau, panjang. Agaknya ni mana sih ya? Nalar pelik ya. Ya, hari tahun ke first row mati itu berada. Hari tahun ke first row mati itu berada. Nama insur plan itu punya naapat tiada diri kita kerja kena. Kena kerja kena. Niite kerja kena. Adalah di segala insur plan ini first program ini anda akan mila apa yang. Nama anda akan mila siapa. Hari tahun program ini ingat macam no. Ingat macam no. Padahal ini beri kita jadi okay itu. Hari tahun ke naapat tiada diri kita jadi okay ama. Agar di. Apa nama minggu ini no? Nama orang mahal, orang hal ini sih no. Pagi no, hari ini lah ini sih no. Kalau, pagi no. Kalau ini sih no, pagi no. Parents ini tu orang yang, saya orang punya tight up dia kan sir. Orang punya loose up dia sir. Orang punya elok pakai sir. Orang punya tunggu dia sir.
எதுக்கு ஆசீர்வாதம், எதுக்கு ஆசீர்வாதம்? படிக்கிறீங்கன்னா நீட்டு கிடைக்குமா வேண்டாமா? நீட்டு கிடைக்குமா வேண்டாமா? கண்டிப்பா கிடைக்கணும். சாதனையாளர்கள் இந்த 15 பேரால் தான் திருநெல்வேலியில கேரளா பிள்ளையே நீட் அகாடமி இருக்குதுன்னு என்ன செய்யுது தெரியுதா இல்லையா? தெரியுது. தமிழ்நாடு ஃபுல்லா கேரளா பிள்ளையே நீட் அகாடமி ஒரு அகாடமி திருநெல்வேலியில இருக்குன்னு யாரால தெரிஞ்சிச்சு? இந்த 3 வருஷத்துல இருக்கக்கூடிய சாதனையாளர்களால தான் தெரிஞ்சிச்சு தெரிஞ்சிச்சு. அதனால இப்ப இருக்கக்கூடிய சாதனையாளர்கள் அந்த 47 பேர் என்ன செய்யணும், என்ன செய்யணும், நல்லா படிச்சு என்ன செய்யணும், கேரளா பிள்ளைகளுக்கும் உங்க பேரண்ட்ஸ்க்கும் என்ன செய்யணும், நல்ல என்ன செய்யணும், நல்ல பேரணும், நல்ல காலேஜுக்கு என்ன செய்யணும், நீங்க போகணும். சரியா? எல்லாரும் நைபுசியில இருக்கிறாங்க. என்னடா சொன்னதே சொல்லிட்டு இருக்கா? காலையில 4:30 இதை தான் சொல்லுவாரு, நைட்டு 11 மணிக்கு இதை தான் சொல்லுவாரு, பங்கன் வச்சாலும் இதை தான் சொல்லுவாரு. இது தான் அவருக்கு ஏதாவது தெரியுமா அப்படின்னு என்ன செய்ய தெரிஞ்சுட்டே நீங்க என்ன. சரியா? இவ்வளவு நேரம் நம்ம காண்டி வந்த சீஃப் கெஸ்ட், நம்ம டைரக்டர், நம்ம டாக்டர் முகமது இப்தான் சார், நம்ம ஊர் டெலிவரி ஜெயபிரகாஷ் சார், கேரளாவிலிருந்து வந்திருக்கக்கூடிய நமது ஃப்ரெண்ட்ஸ் எல்லாருக்கும் இவ்வளவு நேரம் நமக்கு இருந்தீங்க. அதனால எல்லாருக்கும் நன்றி தெரிந்து கொண்டு நினைச்சிடறேன். இந்த உதவி முடித்து விடுகிறேன். எல்லாருக்கும் மதிய உணவு எடுத்து அரேஞ்ச் பண்ணியிருக்கிறோம். ரெண்டாவது, நம்ம வந்து ஒரு யூடியூப் சேனல் ஒன்று எடுத்துருக்கிறோம், கொண்டு வந்திருக்கிறோம். நம்ம ஸ்டூடெண்ட்ஸ், அதாவது சாதனையாளர்கள், நீங்க வந்து குரூப்போட அதாவது பேரண்ட்ஸோட சேர்ந்து போட்டோ எடுக்கிறதாலும் எடுக்கலாம். யூடியூப்ல நம்மளுடைய இன்ஸ்டியூட்டை பத்தி, அதாவது இன்ஸ்டியூட்டை பத்தி பாசிட்டிவ் நெகட்டிவ் எதுனா நீ சொல்லலாம். அப்படின்னா 15 பேருக்கு